Work all night and drink a rumba. Jalan, jalan, cari makan. Jalan, jalan, cari makan. Batu jangan taat kepada isteri. Isteri kena taat kepada suami. Suami derhaka kepada Allah, bukan derhaka kepada isteri. Tak ada istilah suami derhaka ke isteri. Neh, ha, dogon ni yang budak lawang cakap bini mu ni ikut belaka. Eh tak boleh. Tak baik. Apa tak baik? Lagi derhaka ke isteri kau panggil. Ha, tak ada istilah. Suami istilahnya derhaka kepada Allah. Faham? Isteri derhaka kepada suami. Tak ada suami derhaka kepada isteri. Nak. Ha. Jadi kalau membenarkan perkara-perkara maksiat atau lebih parah lagi. Dia benar isteri suami isteri dia keluar bekerja tak pakai tutup aurat. Ah, tu parah ah. Dak tahu banyak mana dosa. Nak. Sekali je dia jadi fasik tu. Isteri dia sekali je pergi kerja jambat tak pakai tudung. Sekali tu je pasal hari ni ada buat makan hari raya Aidilfitri jamuan. Jadi isteri kata tak pakai tudung kali ni bang, orang buat jamuan. Mana tak apa biar ha, kalau mau. Ha lah. Ha. Tubik pukul 8 pagi, 4 tang baru balik. Masa tubik tu nama nama Dalah lagi. Laki bila balik nama Dalah fasik. Faham? Suami tersebut telah menjadi fasik kerana membiarkan isterinya melakukan derhaka kepada Allah. Tak boleh jadi wali nikah. Tak boleh jadi saksi nikah. Kalau jadi tok imam makruh ikut walaupun sah. Nampak? Ha. Dalam ni bini kain belah. Orang boleh tengok peha bini dia. Oh suka dengan oleh terseksi bini aku. Bini mu seksi mu bahlul. Faham? Nah kita suami kan wajib kita kena tutup anggota isteri kita, wajib. Bukan sunat. Wajib. Nampak? Kalau dia tak mau tutup, haram kita benarkan keluar di khalayuk ramai. Masalah haram-haram ni khalayuk dia panggil. Khalayuk ni orang lain lah. Kalau tak ada orang, tak haram lah pula. Nah.